senang nak senang bukan susah nak susah syukur selalu alhamdulillah yang belum subscribe please subscribe guys antara dua tokoh bukan antara parti ya antara PM8 dan PM9 saya mengadakan Datuk Najib di rumah Tengku Adnan tiga kali membincangkan bagaimana nak bentuk kerajaan dan mengangkat Datuk Seri Ismail Sabri menjadi perdana menteri saya tahu Datuk Seri Najib sangat tak suka pada pada Mohyiddin saya tahu Datuk Seri Najib sikit sebanyak terlibat Sukuannya mendorong orang ni tarik diri But gentleman Bila kita duduk bincang dengan dia Dia berusaha Itu Datuk Najib Orang yang sangat berprinsip Satu lagi contoh Apabila kalah dalam pimpinan Pilihan Raya 2014 Kami duduk di bilik tingkat Tingkat 38 ke beberapa masa tu Dengan Datuk Najib Dan dia sebut terus-terang Terus Saya tahu saya kena ambil tanggungjawab ini saya akan meletakkan jawatan tengah hari ini saya akan buat pengumuman saya akan ambil tanggungjawab you see Datuk Si Najib. sebab tu dia dihormati sampai sekarang dia dihormati saya menghormatinya sampai sekarang sebab super juga waktu nak menandatangani ya nak menandatangani SD sokong Mahathir Mahathir yang dah banyak Datuk Si Najib begitu rupa waktu kita nak sokong Mahathir waktu kita tak nak Anwar Datuk Si Najib sign saya masih ingat lagi dia kata For the sake of the party Dia sign Lepas tu bila SD kita tak laku Kita nak sign sokong Muhyiddin Okay Tiga orang terakhir yang sign Orang lain semua dah sign Tiga orang terakhir yang tak sign Alah Datuk Najib Tapi bila kita jumpa Datuk Najib Dia cakap I'm a party man I follow party lain Saya salute Datuk Najib Sampailah sekarang Saya ingatkan dia kata urusan ke mahkamah saya akan hadapi sampai ke akhir dia membela diri dia tidak menyeret parti dan dia tidak menyebabkan parti kalah macam kita berlaku sekarang ini perbezaan antara datuk Syih najib meretus si zahid dan meretus si zahid setelah kalah begini rupa seburuk-buruk zaman datuk najib kita menang 79 kerusi ya sekarang ini amno hanya 26 kerusi bn hanya 30 kerusi kita masih tidak mau buat tindakan yang paling honorable. Ya. Pada saya semua orang yang setelah gagal di negeri-negeri yang pimpinannya kursinya kosong berjiwa besarlah supaya way forward ke hadapan mengikut cara pimpinan yang baru. Tapi kita masih nak teruskan agenda yang kita set bulan Ogos tahun 2020. Dia telah menggagalkan kita. Minta maaflah sekarang saya dah pilih untuk Berkongsi secara terbuka Itulah benda yang sedang berlaku Nasihat saya Saya dah tak ada apa kepentingan dalam UMNO Saya dah bukan ahli parlimen Saya hanya seorang ketua bagian biasa ya? Saya memberi nasihat Sebagai salah seorang yang agak lama dalam parti Utamakan parti dulu Kalau nak kira, -kira jiwa yang luka Saya oh, jiwa yang paling luka sekali Di saat saya menjadi menteri Di saat saya berempah pulas Waktu parti paling susah Berada dalam kerajaan Di saat saya turut membantu PM Mendapatkan dana untuk parti Saya dituduh sebagai tak setia Kepada parti Siapa yang bersuara dalam parlimen Mempertahankan parti Waktu DAP merasak dalam parlimen Siapa yang bangun dan mempertahankan parti Kami ahli-ahli parlimen Tapi kita yang dituduh tidak setia Kita dituduh sebagai pengkhianat Pengkhianat ke kita Turut membantu mendapatkan Berbagai-bagai perkara nak mempertahankan parti Waktu parti berhadapan masalah dengan ROS Kita pertahankan parti Waktu Tak, tak nak sebut lah Sepanjang kita berada dalam kerajaan Dan kerana kita lah Akhirnya UMNO kembali berkuasa menjadi Perdana Menteri Tiga kali saya mengaku Kita menggagalkan rancangan Datuk Sri Zahid Waktu saya surat pada Agong Kita menggagalkan Waktu nak gagalkan bajet Kita lepaskan Waktu 15 orang tarik diri Kita selamatkan Sehingga akhirnya UMNO menjadi Perdana Menteri Itukah penderhaka pada parti? Akhirnya Saya dipancung masa pilihan raya Sedih, pedih, duka cita Dan saya dah tahu dah Rosaklah bahagian ketereh Yang saya bina daripada kubu PAS menjadi kubu UMNO And betul Tu dalam saat saya berumpah pulas, menghabiskan duit, menghabiskan tenaga, sokong calon yang tidak dicadangkan oleh bahagian kerana telah dipilih peribadi oleh Presiden. Akhirnya kalah 23 ribu. Tapi, inikah orang yang tak setia kepada parti? Pada saya, orang yang tak setia kepada parti adalah orang yang menghancur dan menyebabkan parti kalah. Saya adalah orang yang menyebabkan parti menang. Saya berhenti sebagai wakil rakyat yang menang. Saya tidak menggagalkan parti Yang menggagalkan parti Ialah orang yang menyebabkan parti kalah Terakhir Datuk <laughs> Sebagai pemimpin yang berjiwa besar Yang menerima walaupun tidak dicalonkan Tapi masih lagi Kutunggu rumus membantu calon-calon lain Apa nasihat saya kepada Presiden? Saya terlalu sayang pada UMNO ni Saya UMNO masa Tansi, masa saya rasa ini tak perlu jadi rahsia lagi Waktu saya Tidak disenangkan sebagai calon Saya mendapat tawaran daripada hampir kesemua parti Untuk menjadi calon mereka Dan di satu saat Borang pencalonan telah diisi Duit deposit telah dibayar Dan watikah telah diluluskan untuk saya Sehinggalah kepada pagi penamaan calon Akhirnya saya buat keputusan nekat Saya tidak akan menerima apa lagi kalau nak suruh saya masuk parti lain Satu keputusan yang berat bagi saya Sebab apa? Sebab saya sayangkan UMNO Saya berjuang dalam UMNO Kerana Bukan kerana nak jadi wakil rakyat Bukan kerana nak, nak dapatkan pangkat dan jawatan Saya nak berjuang dalam UMNO Pertama Apa pun kita lakukan di dunia Kita kena jawab di akhirat Saya akan hanya buat benda Selagi tak bercanggah dengan Al-Quran Selagi tak bercanggah dengan hukum-hukum dalam Islam Biarlah apa orang lain nak kata Kalau nak suruh pilih antara PAS dan BERSATU Dengan PKR dan PH Conscience saya clear seribu satu persen Hukum syaraknya Mewajibkan saya Membantu PAS dan BERSATU Orang lain nak buat putusan, buatlah Tapi saya fikir Lama kelamaan kita tetap mati Kita kena jawab pada Allah SWT Tuan katanya Kamu sokong DAP dulu Kamu sokong PKR dulu asas apa? Di mana kamu letakkan pendirian kamu? Saya tak mau buat benda yang saya tak boleh jawab di akhirat di depan Allah saya malu. Ya? Waktu dalam parlimen DAP menuduh PAS kalau PAS berkuasa dalam negara ini maka negara ini jadi negara Taliban. Apa makna dia? Dia menghina Islam. Dia tak tahu pun apa itu Taliban. Dia tak tahu apa itu berlaku di Afghanistan. Tapi DAP termasuklah pilihan raya baru ni dia telah menuduh PAS akan menjadi taliban. Tanggungjawab saya apa? Nak sokong apa yang DAP buat? Saya mempertahankan PAS. PAS memerintah Kelantan berpuluh tahun, adakah Kelantan jadi taliban? Jadi kita kena jujur. Ada batasnya dalam berpolitik. Tak boleh kerana nak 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 jadi menteri, kerana nak lepaskan kes kita, kerana kepentingan peribadi kita, kerana takut tak ada duit, tak ada peruntukan, tak ada projek, kita korbankan benda yang agama larang. Pada saya, saya tak sanggup nak buat macam itu. Jadi nasihat saya, politik-politik juga. Pada saya, politik sebahagian daripada ibadat. Pada saya, politik adalah sebahagian daripada fardu kifaya. Maka dalam berjuang dalam politik, harus ada etik dan garis-garis panduan yang tertentu. Kita tidak boleh membelakangkan rakan-rakan yang memperjuangkan agama. Tak kira parti apa. Kemudian kita mendahulukan orang yang nak menghancurkan agama kita. Itu pegangan saya. You tak usah bagilah alasan. Oh kalau duduk dengan uh, PH, uh, maka habislah politik UMNO ni. Kenapa? Kerana kerusi-kerusi sekarang dah dipegang oleh PN. Jadi kalau kita duduk dengan PN, maka kerusi-kerusi tu sampai bila lah tak dapat kat kita. Ni bagi grup yang nak suruh kita sokong PH. Saya nak tanya balik orang yang pegang mazhab itu. Kalau kamu duduk dengan dengan PH, Sedangkan mandat yang kita ada 3 juta dari pilihan raya lepas Datangnya daripada orang Melayu dan orang Islam Kamu membelakangkan mandat mereka Ya kamu boleh bertanding banyak kursi Tapi kamu akan menang berapa kursi Dulu lagi saya cakap Mereka tak nak percaya Saya kata dulu waktu saya rundingkan dengan PAS Ini saya nak, nak, nak cerita satu perkara yang Nak kata rahsia pun boleh tapi saya rasa bukan lagi rahsia saya adalah antara orang yang pergi berunding dengan bersatu dan PAS Di peringkat awalan dulu Saya dimandatkan Kalau orang kata PAS ataupun bersatu nak bunuh UMNO, bohong Kenapa? Waktu saya berunding dengan PAS dengan bersatu Saya nak ulang cakap-cakap ni Orang berserah semula pada Agong Karena kita kalau macam Dr. Mahathir Dia boleh letak, dia collapse Kena pilih pada Menteri Baru kita renegotiate dengan Tan Sri Muhyiddin. Saya terlibat siapa peringkat menandatangani perjanjian.